Red Granite Pictures, syarikat pengeluaran filem yang dikaitkan dengan skandal YMDB telah mencapai penyelesaian dengan kerajaan Amerika Syarikat dengan bayaran berjumlah $60 juta. Bayaran itu sebagai pertukaran kepada aset Red Granite yang ingin dirampas oleh Jabatan Keadilan DOJ Amerika Syarikat melalui saman pelucutan sivil yang melibatkan YMDB. Memetik laporan yang disiarkan Malaysia Kini, mengikut penyelesaian itu, Ketua Pegawai Eksekutif Red Granite, Riza Aziz, akan hanya menerima gaji terhad untuk menampung insurans kesihatannya sehingga jumlah penyelesaian dibayar sepenuhnya. DOJ mendakwa bahawa sejumlah $64 juta yang diselewengkan daripada dana YMDB telah disalurkan kepada Red Granite dan digunakan untuk membayai pengeluaran filem termasuk The Wolf of Wall Street pada 2013. Menurut dokumen mahkamah, Red Granite tidak akan mengakui sebarang liability atau salah laku di bawah penyelesaian tersebut. Pembayaran akan dibuat melalui tiga fasa yang akan melihat keuntungan daripada filem Daddy's Home pada 2015 dipindahkan daripada pengedar Paramount Pictures ke akaun yang dikawal oleh kerajaan Amerika Syarikat dan disalur semula ke Red Granite sebaik jumlah penyelesaian dibayar sepenuhnya. Red Granite dibenarkan memohon pelepasan awal untuk sesetengah dana berkenaan untuk menampung kos operasi termasuk gaji.